Saya mengucapkan ribuan terima kasih dan tahniah kepada semua Majlis Sukan Negeri kerana menjadi rakan strategik kepada Institut Sukan Negara. Bagi mencapai objektif sains dan perubatan sukan dalam menyokong visi untuk menjadi sebuah negara bersukan bertaraf dunia, ISN telah mengambil beberapa tindakan proaktif. Antaranya usaha ISN untuk mengadakan majlis menandatangani kerjasama memorandum persefahaman dengan Majlis Sukan Negeri. Institut Sukan Negara atau ISN merupakan sayap Kementerian Belia dan Sukan yang menjadi peneraju kepada kecemerlangan sains, perubatan dan teknologi sukan negara. Persefahaman jitu antara ISN dan Majlis-Majlis Sukan Negeri merupakan titik permulaan munculnya gancaran masa depan gemilang untuk arena sukan negara. Moga usaha sama ini menjadi pembakar semangat kepada semua untuk bergerak ke arah satu matlamat yang sama. Cemerlang negeri, cemerlang negara, majulah sukan untuk negara.